Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'. Alhamdulillah, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya ucapkan kepada seluruh pelajar tahun 5 dan tahun 6, murid-murid yang semuanya Ustaz sayangi sekalian, mudah-mudahan kita, ibu bapak kita, ahli keluarga kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, menjadi orang yang sentiasa tidak lupa untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendapat kejayaan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Oke, alhamdulillah rabbil alamin, bertemu lagi kita pada hari ini, yang mana hari ini kita akan sentuh mengenai subjek sirah. Apa tuh subjek sirah? Yaitu subjek yang membincangkan tentang perjalanan hidup Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, perjalanan hidup Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu adalah subjek sirah. Oke. Subjek tajuk pertama yang kita kupas pada hari ini adalah tentang perkembangan agama Islam. Ustaz, apa itu perkembangan nih? Oke, perkembangan agama Islam ini supaya kita senang faham, yaitu macam mana mula-mula Islam itu sampai, macam mana mula-mula Islam itu disebarkan, macam mana mula-mula Islam itu diajarkan. Oke, agama Islam ini adalah agama yang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala utuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan agama Islam itu kepada manusia ataupun kepada kita sampailah tempat kita ini di Beluran. Alhamdulillah. Jadi asbab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari ini kita dapat mengamalkan ataupun belajar agama Islam. Besar jasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dialah nabi yang sepatutnya kita contohi. Mudah-mudahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini memberikan kepada kita syafaat, memberikan kepada kita syafaat di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Oke, hari ini kita sentuh tentang akidah. Oke. Ada 5 ajaran yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawa kepada kita, kepada orang Islam. Apa 5 ajaran itu tentang akidah? Pertama sekali akidah, yang kedua ibadah, yang ketiga akhlak, yang keempat muamalat, dan yang kelima perundangan. Oke, Ustaz, apa akidah itu? Oke, akidah ini, nanti kita akan tengok maksudnya. Apa itu akidah? Akidah ini adalah satu pegangan ataupun kepercayaan yang teguh terhadap sesuatu. Oke, ingat. Akidah adalah pegangan ataupun kepercayaan yang teguh terhadap sesuatu. Yang teguh itu maksudnya bukan setakat percaya saja. Oke. Setakat percaya lain, tapi kepercayaan yang teguh itu pun lain. Oke. Oke, contohnya lah, kalau kita ikat tali, kita sekadar ikat begini, bila kita tarik, dia akan putus. Tapi bila kita ikat tali itu betul-betul, kita simpulkan betul-betul, maka dia tidak akan dapat dileraikan, tidak akan dapat ditanggalkan. Itulah maksudnya pegangan yang teguh, pegangan yang tidak akan dapat terlepas, pegangan yang kuat, pegangan yang tidak akan dapat dileraikan. Sekalipun jasad ataupun nyawa melayang, tapi pegangan itu tidak dapat ditukarkan. Itu maksudnya akidah. Tapi kalau percaya saja, tiba-tiba bila datang sesuatu, dugaan sesuatu, terus kepercayaannya hilang. Maksudnya itu bukan akidah. Oke, Ustaz, apa yang kita kena percaya? Apa yang sepatutnya kita percaya dalam hati kita, betul-betul pegang dalam hati kita, betul-betul, Ustaz? Oke. Akidah Islamiyah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa peringkat awal seruan dakwah. Dakwah, Ustaz, apa nih dakwah nih? Oke, untuk makluman, dakwah itu maksudnya memanggil, mengajak, menyuruh orang lain kepada Allah ataupun kepada agama Islam, kepada mendekati Allah. Kalau contohnya kita mengajak orang, sini kau, kita sembah Allah, jom kita sembahyang, mari kita sembah Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya dakwah. Oke, senang saja. Oke. Awal seruan dakwah baginda adalah berkaitan dengan keimanan kepada Allah. Maksudnya, waktu Rasulullah SAW mula-mula mengembangkan agama Islam ini, mengajarkan agama Islam itu, Rasulullah menyentuh tentang rukun iman. Oke, semua sudah tahu kan rukun iman itu ada berapa semua? Rukun iman itu ada
Ada 6. Okey. Waktu mula-mula Nabi Muhammad SAW mengenalkan Islam, dia sentuh dulu tentang bab kepercayaan ataupun bab akidah. Okey. Dia mengajak orang supaya beriman kepada Allah, percaya kepada Allah. Rasulullah mengajak orang untuk percaya kepada malaikat. Seterusnya Rasulullah mengajak orang supaya beriman ataupun percaya kepada kitab-kitab Allah. Kemudian Rasulullah mengajak orang untuk percaya Rasul Allah Subhanahu wa taala, dan juga seterusnya mengajak untuk supaya percaya hari kiamat serta qada dan qadar. Okey, kita akan tengok selepas ini senarainya rukun iman itu. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berdakwah di Mekah selama berapa tahun? Selama 13 tahun. Namun usaha dakwah baginda itu pada waktu itu banyak mendapat tekanan dan ancaman daripada musyrikin ataupun penduduk Arab pada waktu itu. Okey, banyak menerima tentangan. Rasulullah dibunuh, Rasulullah mau dikejar, keluarga baginda dizalimi, Nabi Muhammad SAW sendiri dizalimi pada waktu itu dalam di Mekah pada waktu itu. Okey, seterusnya ajaran Islam hanya berkembang luas selepas Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah. Kalau tadi di Mekah 13 tahun, sekarang Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah. Rasulullah mengembangkan ajaran Islam di Madinah selama berapa tahun? Selama 10 tahun, yaitu sehingga akhir hayat baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat pada ketika itu, yaitu 10 tahun di Madinah dan juga 13 tahun di Mekah. Okey, kita tengok sini. Akidah, kepercayaan kita. Kita ini wajib, kita mesti percaya bahawa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita wajib untuk percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Percaya yang teguh, kepercayaan yang teguh dalam hati kita tentang Allah Subhanahu wa taala. Dialah Allah yang Tuhan yang wajib disembah, satu-satunya khalik kita, pencipta kita manusia, pencipta langit dan bumi yang tidak ada awal dan akhir. Kemudian yang kedua, beriman kepada malaikat. Kita juga wajib percaya bahawa malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala itu wujud, melakukan tugas-tugasnya. Malaikat itu ada tugas-tugasnya, ada juga nama-nama malaikat. Kemudian yang ketiga, beriman kepada kitab-kitab Allah. Okey, beriman kepada kitab-kitab Allah. Okey, kitab Allah itu ada berapa? Yang diutuskan kepada Nabi Muhammad SAW yang kita baca hari ini adalah kitab apa? Kitab Al-Quran. Kita wajib percaya kepada kitab Al-Quran, kitab-kitab Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, beriman kepada Rasul. Mesti wajib kita percaya kepada Rasul ataupun nabi-nabi, rasul-rasul utusan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kelima, beriman kepada hari kiamat. Kita percaya bahawa hari kiamat itu pasti dan pasti akan berlaku. Cuma kita tidak tahu bila masanya. Hanya yang Rasulullah SAW bagi tahu adalah tanda-tanda hari kiamat itu sahaja. Dan yang keenam, beriman kepada qada dan qadar. Kita kena beriman kepada qada dan qadar. Apa itu qada dan qadar, Ustaz? Qada ini maksud dia ketentuan yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan kita, kulit kita begini warna, muka kita begini warna. Kita punya muka begitu keadaan, hidung kita tidak seberapa mau mancung, tapi kita terima yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Dan juga kita tidak boleh mengejek ataupun mengolok dalam bahasa kita senang faham, mengolok orang lain. Kau ni kenapa hidungmu begitu? Contohnya. Maksudnya kita sudah mempertikai ataupun mengejek ciptaan Allah Subhanahu wa taala, dan bila kita mengejek, kita pasti akan dapat pahala atau dosa. Bila kita sudah cakap begitu, tercakap begitu, kita kena minta maaf. Istighfar, astagfirullahaladzim. Sorry ya, cakap begitu tadi. Okey. Itu adalah rukun yang wajib kita percaya. Rukun yang wajib kita percaya. Kalau kita tidak percaya antara salah satu daripada 6 ini, maksudnya kita tidak akan dipanggil beriman. Kita percaya malaikat itu ada, kita percaya kitab itu ada, kita percaya Rasul itu ada, kita percaya hari kiamat, kita percaya qadar dan qadar, tapi kita tidak percaya kepada Allah.
Maksudnya kalau 66 nih kita tidak percaya, maksudnya kita tidak beriman, kita tidak ada aqidah. Jadi bila kita tidak beriman, maka kita jadi orang apa? Kita jadi orang apa kalau kita tidak beriman? Pikir-pikirkanlah. Jadi kita wajib percaya bahwa Allah Subhanahu wa taala itu ada, kita wajib beriman kepada malaikat, wajib beriman kepada kitab, beriman kepada Rasulullah, Rasul-Rasul Allah, kemudian beriman kepada hari kiamat, dan seterusnya beriman kepada ketentuan ataupun qada dan qadar Allah Subhanahu wa taala. Okey, kita tengok beriman kepada Allah. Okey. Sebelum kedatangan Islam, masyarakat Arab tidak mempercayai ataupun mempunyai pegangan yang tetap. Mereka ni tidak ada pegangan tetap. Sebelum kedatangan Islam ni, sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberitahu tentang Islam, masyarakat Arab pada waktu itu tidak ada pegangan yang tetap. Apa-apa saja orang sembah. Okey, mereka hanya mengamalkan ajaran nenek dan moyang mereka. Datuk nenek moyang mereka punya ajaran, itu yang orang ikut. Kemudian pada zaman jahiliyah ini, ada di antara mereka menyembah batu, ada yang menyembah matahari, ada yang menyembah pokok dan juga patung berhala. Okey. Kemudian kisah ini tercatat dalam peristiwa pembebasan kota Mekah. Pembebasan kota Mekah daripada cengkaman kafir Quraisy. Okey. Walaupun seruan dakwah baginda pada peringkat awal ini banyak tentangan, namun selepas 8 tahun berhijrah ke Madinah, baginda dapat meluaskan lagi pengaruh Islam di Mekah. Okey. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan untuk mengajak manusia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah dipanggil dakwah. Kita mengajak orang untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk melaksanakan perintah-perintah Allah, itu dipanggil dakwah. Okey. Semasa pembukaan kota Mekah, Rasulullah SAW bersama orang-orang Islam lain telah memusnahkan kesemua 360 buah berhala. Okey. Rasulullah SAW telah memusnahkan 360 buah berhala yang terdapat di sekeliling Kaabah. Berhala ini patung-patung. Patung yang orang Arab cipta pada waktu itu diorang jadikan Tuhan. Diorang buat patung, lepas tu sudah diorang buat patung, diorang sembah, lepas diorang jadikan Tuhan. Okey, antara berhala-berhala yang terkenal yang turut dimusnahkan ialah Al-Lata. Ini nama-nama berhala, nama-nama Tuhan yang mereka sembah. Patung yang diorang buat, diorang jadikan Tuhan dan diorang letakkan nama, antaranya ialah yang terkenal itu Al-Lata, Al-Uzza, Al-Hubal, Al-Manat, Asaf dan juga Nailah. Okey. Itu adalah 1 2 3 4 5 6. 6 nama-nama berhala yang mereka sembah pada ketika itu. Okey. Insya-Allah boleh faham semuanya. Mudah-mudahan kamu semua boleh faham. Kalau anda tidak faham boleh tanya ustaz, boleh tengok video ni balik-balik. Okey. Kerja kamu tidak ya susah, cuma tengok video ni dan jawab soalan-soalan yang saya akan berikan kepada kamu nanti. Tidak banyak, 2-3 soalan sahaja. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan memberikan kefahaman kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kefahaman kepada kita dan kita akan ingat dan memudahkan untuk kita menjawab UPKK. Ingat, saya balik-balik pesan kepada kamu, setiap apa yang kamu belajar agama, belajar di subjek-subjek kafa ini menyentuh tentang agama Islam. Jadi apa yang kamu pelajari bukan semata-mata untuk kamu lulus UPKK sahaja, tapi gunalah ilmu yang ustaz dan ustazah kongsikan kepada kamu itu untuk kamu amalkan sampai ke akhir hayat kamu. Sampailah ke akhir hayat kita, amalkan. Kita belajar agama bukan untuk UPKK, tapi untuk kita amalkan. Bukan untuk UPKK semata-mata, tapi untuk kita amalkan, insya-Allah. So, bila kita amalkan, Allah insya-Allah akan kekal dalam hati kita. Jadi bila sudah kekal dalam hati kita, kita akan ingat, mudahlah kita untuk menjawab soalan-soalan UPKK insya-Allah. Okay, mudah-mudahan beroleh semuanya.
kejayaan dunia akhirat. Dan mohon maaf kalau ada kesalahan. Allahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.